Bersua kembali, perkembangan nahas pesawat TransAsia Airways Taiwan. Pasukan penyelamat meneruskan usaha mengesan 17 lagi penumpang yang masih hilang. Sehingga kini angka korban nahas disahkan 26 orang. Sementara itu, pasukan penyelamat terpaksa menggunakan kren untuk mengeluarkan rangka pesawat yang terhempas ke dalam sungai. Sebahagian besar bagasi milik penumpang turut ditemui. Nahas adalah yang kedua dalam tempoh 6 bulan. Pesawat yang terhempas dilaporkan baru berusia setahun. Julai lalu, pesawat syarikat sama terhempas akibat cuaca buruk di China membunuh kesemua 48 penumpangnya.